jotono lamchok sawang YouTube channel di kia tini nambus kawo kupok tati bimoke a tini bru ni keha oci ha em to bai kup mo a bom to ni mongke riang ba bru society organization nye ba samoi ke tini thum lai mo a bok thum lai mo jaga ke jogo bondu ni ek thum no ha town hall aro bok thung lai mi akhe boro bo bangma jaga ni omorpur gonda chora kanchanpur akhe choiling ta boro ni khie thung lai ha ek thung lai boro kok ma kaham kaham nang mor salai ha ek chung kok mar no phono salai ha aram bo ye boro video ona na ye kahama ke khna somaya homayo Kamu
Jadi kami tiada sunah lagi sih. Asalnya waktu itu tak jumpa ni bukan dah. Kawan sih ni. Amu ya, pertama kali kita yang kita orang kamera kau ini, bukan orang. Nah, main ke, kau itu, doktor, ini jenama kau ini mana? Ya, kalau lagi, mau mungkin semua ini sah-sah macam ni, mana pun main sepun bukan dah kau. Apa kata kau? Aini kau itu apa? Nah. Ani umum ha, bila dia, kita anggur lepas apa? Cang ni Maya, kuda ni Maya, anggur yang tu, tak perlu. Jom kau tak cang bang yang kita, diskaun lepas bang umur kan mana, jangan muda pun kita ada kah, ya? Soalnya tu, arwah mana lagi? Ani kalau punya kalau mat mana, tak perlu jangan. Jangan kalau pun kalau mat mana, jangan. Umur yang tu. Yakin bahawa tugas tentang kamu macam mana? Jangan ada orang berjuang. Namun lagunya tu jangan hanya berusaha untuk boleh yang dia atau blok mana tu buat dia yang boleh berjuang. Cakap maya boleh yang ini, tribrabu maya boleh yang ini, moskoba maya boleh yang ini, ni sesuai dengan. Jadi orang lau boh, riang lau boh, kasih ye, cahaya kemari nanti, ni bangun sokongan tu, tahu sebangun tu. Boleh ada tu lau boh lau juga yang tu, riang lau boh, kasih ye, cahaya kemari nanti, dia bangun tak tahu lagi ni. Umur itu khati mana, khati ni ye, zaman tu, hari ni, tahun ni ye, hari ni. Jadi kok makan-makan saya sebagai mana kok pada waktu ini semua jerat, tapi kita amat kembali demo. Tahanu, hari ini kok ini jawapan tu para tinta bosok bawa, tinta bosok bawa, botis tak cuci no, kubur demo. Botis tak cuci di demo. Duita sudah sudah ya, jadi tidak boleh sudah. Mau apa dia? Wang sudah cuma nak itu, kapan tu? Poli kau cuma. Ambil ye. Bodi lo kau masih apa sih yang poli cik kau nak kau masih naik? Aini poli cik yang mana? Aini mungkin macam mana? Barang mesti jatuh sana. Poli cik kau mana? Jadi semua itu aini banyak hari tu, tiada tu pun lah. Mana semua itu tu banyak pun lah. Ini jarak aku, netau ni jarak aku tulis surat kepada dia semua. Aku nak call kisah ni. Angsa aku, ni aku aku pergi sendam ni, sendam aku. Aku nak call dari dia semua. Jadi semua jarak aku eight din saja. Jadi nama, hak sama. Jadi nama si mana? Jadi kancan tu jarak orang itu pergi ke hak sama. Beri aku surat pergi ni mah. Mana untuk diimpor pada awal? Ekta juga lah. Abun apa pada? Ekta ni jarak apa? Ekta ni jarak apa? Jom semua ini lah. Ekta ni mana yang hasil asal? Ekta ni mana yang ini ko borong? Stu pun matang pun osis apa sah? Borong? No, asal mana ni program semua agam program bu. Kuna pola bagan berkumpul, ke nak berbagan kontrol berkumpulan berkumpul, kalau berkumpulan berkumpulan, mana sahaja berkumpul, kena berkumpulan kan sudah, kalau kabar kemian naik. Kes kerjau saya masa tu sama ya, mana musim panas okay, asal jelas sahul. Kamu ini, ekin jelas mana istimewa, mau dekik sahaja. Ekstan jelas tu nak sih, dia cuma sih, okay, ekin jelas. Kamu ini berang bos, kamu ini okay, umum boleh, tapi kamu harus dia tu. Eta tu supaya emak, kalau kerja tu supaya emak, pergi. Kamu ya kerja. Bos kerja mana? Kau deh. Main supaya tu pun dia pergi. Hari macam kau mah, eh, kau deh. Akhir supaya emak, duit tak sekali emak. Kamu harus kembali. Boleh tak? Boleh tak? Kembali. Boleh tak? Kembali. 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 Kemb
ke boleh ke umur ke pada wo sini kami tiada semua ada isi asal itu kau dah mulai ke pada wo awak nak buat amu ya pertama boleh kita untuk kita untuk nama kau ini bukan awak nak buat main ke boleh cuy jodoh ini jangan boleh ini mana ya ตอนนี้มองมีแค่สมุยน่ะซาซามาอยู่เลยอ่ามาแล้วพอมาตอนนี้ก็จะนั่งเดี๋ยวคนรู้ฮะนั่นเป็นเรื่องสักหน่อยแล้วจะมาขักช้าแค่บทที่มาคบมาเราสกาวเล็กขึ้นนะฮะน้าพ่อเราบอกว่าจะวางพอเราบอกทุกแก่ชาวบ้านอาจจะอังก้าตอนนี้ไปแล้วนี่ชุดดีอ่าขักช้าจ๊อบทที่มาคบมาเราเลยที่นี่ที่เราหนังโมเดลหนังยามาเด็กหนังโมชุดนั่นก็ไปแล้วใช่อ่ะพร้อมใช่ไหมทอมอาจจะนั่งเดี๋ยวตรงไหนเรา ทีนี้นั่งบุษกมาบุษสุดนั่งไปกับหันข้อมตอมเข้ากับหันสักนั่นหรือมอนั่งเบรกให้มาต่อฮะหักสังเกตมาต่อมีจิตรอพระองค์อย่างโมโบอาดาดักเกตรจินนี่จินตากรรมสภาเกออาดาดักเกปาร์ตินิโบยาดักเกปาร์ติเสหะของโมราจัตินิตังโฟอาโบนบิชะใจยามโบยาดักเกบิชะเตนิพายะแกแกก็ใครฮะแกแกก็จัตินิตังโฟปาร์ติอสุขของโมองค์บ่เย็บ อาบงบอกยังรู้ก็สักถึงไหนไม่ยังตัวเองแค่นั่งดิ้งเนี่ยถึงไหนนกถึงไหนในเตรียมอะไรอะไรก็จึงจะขนาดมันจะรับว่าโอเคทีนี้บอกว่าจะต้องสู้กับสักหนาเรียมาเลยนั่นเป็นโพลิติคอลบอร์อาสนิตินิคอลเดสักหนาเรียอ่ะโอเคทีนี้บรูนี่น้องมักกงมันนั่นเดสักหนาเรียอินเนี่ยโพลิติคอลเดสักหนาเรียอ่ะทีนี้บรูจากทีนี้ก็มาเนี่ยสักหนาเรียอินทีนี้น้องบอกหนาไปมาเลยมาออร์แกไนซ์ชั่นเนี่ยน้องมึงเดไหม มึงทำไมอยากไปจุดก็อยากไปแต่ว่าเราต้องเอาสกัดเองมาเพราะจุดอยากไปนี่ตรงนั้นเอาว่าสบายละมันเนี่ยอารมณ์นั่งบ่เรียงสุสัยที่ออร์แกไนเซชันเล็กนะฮะเนี่ยทีนี้เลยโอเคบนอะไรเบรกของอยากบ่จะต้องสักหน้ามอเขาสั่งมาคุณหมายมาหรอเลยบ่ว่าจงนั่งมอเด็กไล่นั่งยามาเด็กไล่ แค่ตัววันนี้ใช่ใช่แค่สามตัวมันสุดชาร์วะบ่โนวะชีเดชีน่าเสียเด็กไปทำไกลเนาะอาจจะตั้งแต่ชีเดชีจะต้องมาเป็นเรื่องเสียแล้วพัฒนาสุดไปแล้วพัฒนาเลยขักษาฮามบริเคมามาเนาะบ่ทุ่มพันดาวเรียงสุสัยที่ออร์แกไนเซชันอพายะบดีเขามารอนังมารอว่าแค่ที่มีความสุขมารอขักษา